Okay, hai, semoga dan salam sejahtera. Kita nak hantar mesin saten. Saten di Berseri, customer kita di Berseri Perlis. Okey, jom kita pergi hantar dan tunggu resultnya. Customer ni dia buat lebih kurang dalam 200 cucuk. Okey, jom. Customer ni dia beli mesin saten. Okey, jom kita dan lihat proses bagaimana customer ni buat saten. Okay, ni mesin saten, jom kita hantar dulu. Saya ajak dulu kompresor terus sikit. Okey, kompresor ni saya kita buka. Okay, nak cucuk dia, nak capuk dia tekan ni. Tekan ni, nak buka dia macam tu. So dia akan naik sampai 8 ni. 8 ni, so automatik kalau 8 ni dia akan stop. Stop ni stop anginlah. Ah, dia stop angin. Dia tak bunyi lah. Kalau cik aduk biasa deal dengan kompresor dia akan stop. Kurang aja boleh isi, dia bunyi balik. Tapi dia tak bunyi bising. Okey, lepas tu kompresor ni bawah ni dia ada pipe tau ni. Mohon. Okey, okey. Ah, pipe ni kena sentiasa kunci. Ah, ni ada lebih ni. Okey, boleh pergi bang. Buat. So, kena buka bagi air dia keluar. Kompresor dia cara penjagaan dia sebelum selepas pakai lah. Selepas pakai kalau 2 hari 3 hari sekali kena buka biar kosong. Lepas tu tutup balik. Kadang-kadang customer saya dia lupa kunci. Dia duk pam, lupa sampai terlupa nak ni angin duk keluar. Pop. Dia meletup. Sebab dia duk pam, angin duk pam, tak ada macam aircon lah. Aircon kita buka, kita duk buka pintu. Kan? So aircon ni dia support bilik tu tak mampu support dia akan meletup. Ah, tu dia punya kesan dia. Okey, kena kunci. Itu sahaja. Lepas tu ni on off. Tekan cabut on kan off. Tu je. Ah, dia kena gitu. Simple. Tak susah pun kompresor. Itu sahaja. Sate Semeling dekat Balai Baru Berseri. Di Perlis. Di Perlis. Ya. Ah, Sate Semeling di Perlis. Perlis. Ah, tapi berniaga lokasi dia dekat Balai Baru Berseri. Depan Syed Balai Baru. Satu di Arau, satu di Seriak. Satu lah saya berniaga ni lah. No? Nah, di Arau ada satu lagi, lepas tu di Teriak ada satu lagi, depan Shell. Di Arau dekat tempat pasal malam. Dia tak jumpa station ni. Dia kena direct lah. Dia pakai tripe lah. Haa ni, dia tripe. Kalau ikutkan dia kena direct. Pulang. Haa, dia tak boleh. Tak ada kongsi lah. Tak ada kongsi, kalau kongsi tadi dia ada benda yang nak rosak. Baik mesin, baik kompresor. Okay. Tarik ya. Cucuk. Ya, kita on current. Dah. So, dia kena naik ni. Kali ni dia boleh adjust dia punya apa? Meter dia. Kalau boleh, kalau nak tengok, kalau tinggi dia paling limit maksimum 4 je. Kita boleh adjust dia, angkat dia, dia pusing dia. 4 no. Ha. 4 ke 3 boleh. Tengok bergantung mana lidi tu nak cucuk. Kekuatan lidi tu. Ha, jadi kita setting 4 dah lah. Okey, nak ni tekan balik. Maksimum 4. Maksimum 4. Kalau lebih dia akan cucuk lebih, terbak laju. So sate tengok kedudukan dia kat mana. Okey. Mungkin di sini lah anggaran. Mungkin di sini tengok angin. Mungkin di sini ataupun di sini. Kan, kedudukannya kena diri. Senang je. Kami kat sini. Okey, saya tekan ni, saya test kosong.
Okey. Kita test kosong. Cucuk tu dia dah hard. So akan menyebabkan mesin tu boleh rosak. Okay, minta siap-siap. Tahu juga, macam tu. Kena pastikan LED tu straight. Ambil LED besar, lagi puas hati orang makan. Letak je. Dia sensitif dengan ayat apa-apa pun, motor, TV ke. Kan, dia sensitif dengan ayat. Ni okey. Sate mana, Cik Daud? Sate Semeling. Sate Semeling eh? Sate Semeling di Perlis. Di Perlis. Sate Semeling di Perlis. Oh, besar-besar sate dia. Sungai sate dia lah. Ini ni hasil cucuk tadi lah. Cik Daud. Okey, kita baru saja hantar mesin sate kat Cik Daud tadi. Kalau tengok, terima kasih kerana dia, terima kasih kepada Cik Daud beli mesin sate dengan kita. Mesin sate di Perlis. Cik Daud ni dia punya nama sate dia Sate Semeling di Perlis. Tu nama sate dia. Okey. Kepada siapa yang berminat membeli mesin sate dengan kita, jangan lupa tengok dulu dalam Telegram kita, tengok dulu dalam YouTube kita, tengok dulu dalam website kita, iaitu kedai mesin makanan.com. Nama saya Wafi, jumpa lagi. Okey, bye.